Baik saudara, kisah yang terakhir ini adalah daripada novelis Iskandar Zulfakar. Iskandar Zulfakar merupakan seorang guru dan berasal daripada Pulau Pinang. Dan sekarang ni beliau mengajar di sebuah sekolah di Selangor, iaitu di Hulu Langat. Okey, sebelum Brother Fai mulakan kisah ini, apa kata kalau kita dengar dulu ucapan daripada Iskandar Zulfakar. Silakan, Iskandar Zulfakar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya ingin ambil kesempatan ini untuk ucapkan jutaan terima kasih kepada Brother Fai kerana sudi menghadiahkan saya baju, sekaligus menerima saya sebagai ke dalam keluarga besar. Terima kasih. Baik, jadi jangan lupa semua untuk kita subscribe di YouTube. Okey, dan saksikan juga banyak video-video menarik yang telah di-upkan ke channel tersebut. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih Iskandar Zulfakar dengan ucapan tersebut. Okey, kisah pada kali ini adalah karya bersama, iaitu kolaborasi bersama Brother Fai sendiri dan juga Iskandar Zulfakar. Kisah yang bertajuk Tali Pocong. Mari kita dengar sama-sama intro daripada kisah Tali Pocong. Kisah benar ini berlaku di salah satu daerah di Indonesia. Nama tempat biarlah aku rahsiakan demi menjaga maruah keluarga yang terlibat. Pak Munarto adalah seorang pengurus di sebuah syarikat kilang kayu di daerah tersebut. Sebagai seorang pengurus, biasalah gaji besar, mempunyai kereta dan rumah yang mewah untuk menampung kebahagiaan 2 orang anak dan isterinya. Akan tetapi, di sebalik kemewahan yang Pak Munarto kecapi, dia telah lupa daratan, sering terlibat dalam skandal rasuah dan seks. Kemewahan itu akhirnya tidak berkekalan apabila suatu hari kegiatan rasuah dapat dihidup oleh pihak berkuasa. Pak Munarto ditangkap oleh pegawai pemerintah yang menyamar untuk memberi rasuah kepadanya dalam satu projek perniagaan. Di rumah pula, Ibu Yati ada seorang pembantu rumah yang baik hati, namanya Mawar. Satu hari, Ibu Yati memanggil Mawar. "Mawar, Ibu mohon maaf pada kamu. Ibu tidak punya uang lagi untuk membayar gaji kamu. Kamu pergilah cari kerja di tempat yang lain. Ibu sekarang sudah jatuh miskin. Rumah ini terpaksa disita, termasuk juga mobil ini." Ibu Yati menerangkan kepada Mawar tentang situasi yang berlaku dalam nada sedih. Mawar menjadi serba salah setelah mendengar penerangan dari Ibu Yati. Jadi, di mana ibu dan anak-anak mau tinggal selepas ini? Tanya Mawar. Ibu Yati hanya diam seketika.
Entahlah Mawar, ibu pun tidak tahu di mana ibu dan anak-anak selepas ini, kata Ibu Yati. Beginilah Bu, ayo kita pulang saja ke kampung halaman saya. Soal kehidupan, makan minum kita semua, ibu jangan khawatir. Kita mulai kehidupan yang baru di sana. Pak Munarto dihadapkan ke mahkamah dan didapati bersalah di atas tuduhan rasuah. Dia dihukum penjara selama 2 tahun dan segala harta berupa kenderaan dan rumahnya disita. Maka bermulalah kesengsaraan yang dialami oleh Ibu Yati dan juga 2 orang anaknya, iaitu Sutika dan Roni. 2 tahun hampir berlalu. Pak Munarto menghabiskan sisa-sisa hidupnya di tirai besi, sementara menunggu hari dia dibebaskan dari hukuman tersebut. Pada satu pagi, Ibu Yati didapati hilang ketika keluar dari rumah untuk membeli barangan memasak. Puas Mawar, Sutika dan Roni mencari, tapi kelibatnya langsung tidak kelihatan. 2 hari berlalu, masih belum dijumpai. Perkara ini telah sampai kepada penduduk desa tersebut. Puas penduduk desa mencari, tapi masih belum menemui kelibat Ibu Yati. Tiba-tiba, Allahu Akbar! Tolong! Tolong! Ada mayat dalam perigi! Salah seorang penduduk desa yang terlibat dalam pencarian Ibu Yati telah menemui mayat wanita tersebut yang sudah terapung di dalam sebuah perigi lama. Komar terhidu seperti bau bangkai di kawasan perigi lama tersebut dan telah menemui mayat Ibu Yati yang terjatuh di dalam perigi lama itu. Mawar, Sutika dan Roni serta penduduk desa bergegas ke lokasi kejadian. Apabila penduduk desa mengeluarkan mayat Ibu Yati dari dalam perigi, ternyata tubuh mayat Ibu Yati sudah mulai kembung dan mula membusuk. Wajah mayat Ibu Yati juga telah mula kebiruan dan membengkak. Baunya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang tahu. Maka menangislah Mawar, Sutika dan Roni apabila melihat keadaan mayat Ibu Yati sedemikian. Mayatnya dibawa ke rumah sakit untuk urusan bedah siasat. Hasil bedah siasat merumuskan arwah Ibu Yati terjatuh di dalam perigi lama itu dan lemas. Tiada kesan cedera akibat pergelutan di badan mayat. Maka pihak forensik merumuskan kes ini bukan kes jenayah. Tetapi Ibu Yati telah terjatuh sendiri di perigi lama tersebut akibat tersadung batu ketika berjalan. Dan waktu kejadian berlaku, tiada sesiapa pun yang mengetahuinya. Maka selesailah urusan pihak forensik. Mayat Ibu Yati dibersihkan, dimandi dan dikafankan di hospital. Kemudian jenazah dipulangkan ke rumah Mawar untuk urusan solat. Hendak dijadikan cerita, pada waktu pengebumian tiba-tiba berlaku ribut petir yang amat dahsyat. Air di liang lahat mula bertakung. Kita mesti selesaikan urusan pengebumian ini secepat mungkin, sebab jenazah ini sudah lama. Kita tidak mahu timbul pula fitnah, kata kepala desa tersebut. Maka penduduk desa terpaksa uruskan pengebumian jenazah Ibu Yati dalam keadaan hujan ribut. Dan semua urusan terpaksa dibuat sepantas yang boleh akibat cuaca yang semakin memburuk. Sewaktu proses pengebumian tersebut dilakukan, tali pengikat kain kafan jenazah terlupa dibuka. Allahu Rabbi.
Jenazahnya dimasukkan ke liang lahat dan ditutup dengan papan lahat, terus ditimbus dengan tanah. Bacaan talqin tidak dapat dilakukan akibat suasana angin ribut yang sangat kencang. Selepas maghrib, bacaan tahlil arwah diadakan di rumah Mawar. Alhamdulillah, urusan tahlil arwah dapat diuruskan dengan sempurna. Malam itu, pada jam 3 pagi, kedengaran pintu rumah Mawar seperti diketuk. Bunyi ketukan itu seolah-olah bukan digunakan dengan tangan, tapi seperti dihantuk-hantuk dengan kepala. Kedebung, kedebung, kedebung. Maka Mawar terbangun dari tidur akibat bunyi tersebut. Dari luar kedengaran suara wanita. Dalam keadaan seperti menangis teresak-esak. Perlahan-lahan Mawar menghampiri pintu rumahnya. Dalam masa yang sama, Mawar terhidu satu bau yang pernah dihidunya sebelum ini. Bau bangkai. Ya, bau bangkai seperti mayat manusia yang membusuk. Bunyi ketukan seperti hentakan itu masih lagi kedengaran. Mawar memegang tombol pintu. Bismillahirrahmanirrahim. Tombol pintu dipulas beserta lok tombol pintu terbuka. Perlahan-lahan pintu dibuka. Astaghfirullahalazim. Apabila pintu dibuka, Mawar telah menyaksikan dengan mata kepalanya sendiri berdirinya sekujur tubuh yang lengkap berkain kafan, berdiri di depan pintu. Ya Allah, Ibu Yati! Lemah segala sendi Mawar, seperti mau rebah bila melihat arwah Ibu Yati berdiri di depan matanya. Dalam keadaan ketakutan yang teramat sangat, Mawar cuba menggagahkan dirinya. Ibu sudah meninggal. Ibu tidak bisa lagi di sini, kata Mawar. Tolong bukakan, sakit. Suara arwah Ibu Yati merintih memohon pertolongan dari Mawar. Mulutnya tidak bergerak, akan tetapi suara rintihannya jelas kedengaran di telinga Mawar. Matanya redup sayu memandang ke arah Mawar. Mawar cuba memberanikan diri untuk membuka tali pengikat di kepala arwah Ibu Yati. Akan tetapi sentuhannya gagal. Sentuhan Mawar telus seperti ingin menyentuh bayang-bayang. Ibu, saya tidak bisa membukanya, Bu. Saya tidak bisa menyentuh tubuh Ibu. Bi, kenapa Bibi berdiri di depan pintu? Kedengaran suara sapaan Roni yang tiba-tiba terbangun dari tidur dan terus menuju ke arah Mawar.
bayangan arwah Ibu Yati terus hilang dari pandangan. Tidak ada apa-apa, nak. Ayo kita sambung tidur. Sejak kejadian itu, telah heboh diperkatakan oleh penduduk desa. Mereka sering terlihat arwah Ibu Yati dalam keadaan berkafan, bergentayangan pada waktu malam. Sehingga kan seluruh warga desa itu takut untuk keluar pada waktu malam. Genap sudah 2 tahun Pak Munarto menjalani hukuman penjara. Kini sudah tiba masanya untuk dia dibebaskan dari hukuman. Tidak sabar rasanya untuk Pak Munarto menemui anak-anak dan isterinya. Setelah dibebaskan, Pak Munarto pergi ke rumah di mana dia bersama anak-anak dan isterinya pernah tinggal 2 tahun yang lalu. Rumah itu telah didiami oleh penghuni yang lain. Pak Munarto bertanyakan jikalau penghuni itu tahu di mana keberadaan anak-anak dan isterinya. Malangnya, penghuni baru itu tidak tahu di mana anak-anak dan isterinya menetap sekarang. Pak Munarto menjadi bingung. Setelah itu, Pak Munarto singgah di sebuah warung makan untuk mengisi perutnya yang lapar. Dia pun hanya tinggal beberapa rupiah saja lagi. Cukuplah sekadar membeli sebuku roti dan teh panas untuk mengisi perutnya. Kelihatan sebuah kereta Honda Jazz berhenti di tepi jalan berhampiran dengan warung. Sally, bekas setiausaha yang pernah berkhidmat di syarikat Pak Munarto, keluar dari perut kenderaan tersebut. Mereka saling bertentang mata. Pak Munarto. Pak Munarto tunduk tersipu-sipu malu. Bila bapak dibebaskan? Tanya Sally. Baru awal siang tadi saya dibebaskan, jawab Pak Munarto. Sally, apakah kamu tahu di mana anak-anak dan isteri saya sekarang? Tanya Pak Munarto. Ya Pak, saya tahu. Mereka sekarang tinggal bersama bekas pembantu bapak, Mawar, di desa ... Alangkah gembiranya hati Pak Munarto apabila mendapat jawapan dari Sally. Alhamdulillah, terima kasih Sally, ucap Pak Munarto penuh rasa terharu. Bapak mau ke mana selepas ini? Tanya Sally. Saya mau pergi ke desa tempat tinggal Mawar. Begini Pak, tempatnya agak jauh dari sini. Biar saja saya hantarkan bapak ke sana, kata Sally. Pak Munarto menganggukkan kepala tanda setuju. Lalu Sally pun membawa Pak Munarto ke desa tempat tinggal Mawar. Setelah sampai di rumah Mawar, Sutika dan Roni berlari terus mendakap Pak Munarto. Maka berlakulah insiden sedih bercampur gembira seketika itu. Mawar turut berlinang air mata ketika menyaksikan insiden tersebut. Mana ibu kalian? Bapak tidak sabar lagi mau berjumpa dengannya. Maka semakin kuat tangisan anak-anak Pak Munarto apabila Pak Munarto bertanyakan tentang ibunya. Bapak, ibu sudah meninggal dunia, Pak, diiringi dengan tangisan. Apa? Tidak, kalian bohong. Kalian bohong. Tidak. Pak Munarto seperti hilang kawalan. Yati, aku sudah pulang. Yati, Yati. Kalian bohong. Pak Munarto hilang kawalan. Dia menjerit-jerit memanggil nama isterinya. Yati, aku sudah pulang. Pak Munarto terus pergi dari situ tanpa arah tuju, mencari isterinya Yati. 2 hari berlalu. Pak Munarto seperti orang yang hilang hala tuju.
menjerit-jerit memanggil nama Yati. Kemudian ketawa terbahak-bahak, selepas itu menangis pula teresak-esak. Yati! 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 Aku sudah pulang, Yati! Ya, Pak Munarto telah menjadi orang yang kurang siuman, berpeleseran di mana-mana saja di kawasan desa tersebut. Semua orang yang lalu lalang di depannya dimaki hamun sehingga semua orang berasa takut untuk mendekatinya. Satu malam, Pak Munarto berjalan seorang diri di kawasan tanah perkuburan di desa itu. Lantas, dia memasuki kawasan tanah perkuburan tersebut. Tiba-tiba, dia terlihat satu lembaga putih dalam keadaan berkafan tiba-tiba muncul di depannya. Ternyata itu adalah arwah Ibu Yati. Arwah Ibu Yati merenung Pak Munarto dengan wajah yang sayu. Yati, aku sudah pulang, Yati. Yati, aku sudah pulang. Ayo Yati, mari kita pulang. Mari Yati. Arwah Yati hanya merenung Pak Munarto. Lalu datang penduduk desa bersama Mawar, Sutika, Roni dan seorang Pak Kiai. Mereka memujuk Pak Munarto agar reda dengan ketentuan ilahi. Tidak! Kalian semua pembohong! Isteriku masih hidup! Yati! Yati! Mari kita pulang, Yati! Pak Kiai membaca sesuatu, lantas menepuk di belakang badan Pak Munarto. Pak Munarto tiba-tiba saja seperti tersedar dari mimpi. Bapa, kembalilah kepada Allah SWT. Relakan pemergian isterimu, kata Pak Kiai itu. Pak Munarto terdiam seketika, lantas terus menangis teresak-esak. Sutika dan Roni terus mendakap bapanya dan sama-sama menangis. Pak Kiai mendekati arwah Yati. Lalu dia membaca sesuatu. Bismillahirrahmanirrahim. Tangannya membuka ikatan tali kain kafan itu dengan cara batin. Maka terlerailah sudah ikatan tali kafan tersebut. Lalu terdengar suara arwah Ibu Yati menangis. Suaranya bergema sayup-sayup, diselangi suara lolongan anjing. Arwah Ibu Yati terus hilang di dalam kabut malam yang dingin itu. Sejak dari itu, tiada lagi kedengaran penduduk desa tersebut diganggu dengan penampakan roh gentayangan Ibu Yati. Pak Munarto telah menikahi Mawar. Mereka menjalani kehidupan baru sebagai petani di desa tersebut.